Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita sambung pelajaran akidah dengan tajuk akibat tidak beriman kepada sifat wahdaniyah. Okey, pada pelajaran yang lepas kita belajar ataupun kita membincangkan kesan beriman. Okey, ini adalah lawan dia. Akibat tidak beriman kepada sifat wahdaniyah. Okey, akibat ni adalah benda yang tak baik lah, ataupun perkara yang tak baik jika kita tidak beriman dengan sifat wahdaniyah Allah, ataupun sifat esa Allah, ataupun sifat tunggal Allah. Okey, apa akan jadi? Sama juga dengan kesan hari tu, dia bagi juga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 akibat jika kita tidak beriman dengan sifat wahdaniyah. Okey, kita tengok satu persatu. Yang pertama, yang ni terang-terang lah, jika kita tidak beriman, kita akan jadi apa? Ingkar perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, mana-mana sifat Allah kalau kita tidak beriman, kita akan jadi macam ni lah. Kita akan ingkar perintah Allah. Kita tak akan buatlah apa yang Allah suruh, terutamanya solat. Kita akan mengabaikan solat lah. Sama ada kita semayang dalam melengah-lengahkan semayang ataupun kita tinggal terus semayang. Okey, yang kedua, menyekutukan Allah Subhanahu Wa Taala. Macam kita tengoklah, Mu'allim cakap itu orang kafir India, sebab dia tak percaya Allah tu esa, dia sembah lah benda-benda lain, seperti kalau orang dulu etis dia panggil, dia sembah pokok apa matahari semua Okey, zaman sekarang ni kita tengoklah kaum ataupun orang Cina India yang beragama lain tu, dia menyembah patung, berhala, memuja benda lain selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, seterusnya yang ketiga, jauh daripada kerahmatan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, kalau kita tak beriman dengan sifat wahdaniyah ni, rahmat Allah akan jauh lah. Okey, kalau kita perasanlah, kalau kita tak buat apa, kita tidak beribadah kepada Allah, payah kita nak dapat sesuatu, sebab apa? Sebab rahmat Allah tu tak sampai pada kita. Kita selalu tinggal solat, puasa pun tak, lepas tu kita selalu buat tak elok pada orang. Jadi balasannya, apa-apa yang kita nak, apa impian kita, Allah tak makbulkan. Okey, seterusnya yang keempat, suka melanggar larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, bila orang yang tak beriman ni, inilah dia akan buat, iaitu melanggar larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah kata, jangan mencuri, jangan buat maksiat, tapi yang tu lah dia orang suka buat. Orang yang tak beriman ni, dia akan buat apa-apa larangan Allah tu kan. Okey, seterusnya, tiada keberkatan dalam hidup. Okey, bila kita tak beriman ni, hilanglah berkat dalam hidup. Mungkin kita pun akan melawan ibu bapa kita, sebab kita tak beriman, tak buatlah perkara yang Allah suruh. Jadi bila kita tiada doa pada ibu bapa, daripada adik-beradik, ataupun daripada sanak saudara, ataupun sahabat atau kawan-kawan, hidup kita ni akan kucar-kacir. Kemungkinan kita ni belajar pun payah nak dapat kan. Kalau orang bekerja tu, yang bekerja ni selalu je ada masalah di tempat kerja Kemungkinan tak dibuang kerja, ataupun mesti akan ada perkara yang tak baik dalam pekerjaan. Okey, seterusnya, dipandang hina di dunia dan akhirat. Yang ni lagi teruk lah, sebab tak beriman dengan Allah ni, sifat wahdaniyah Allah ni, dah di atas dunia pun dah kita dipandang hina kan, apatah lagi di akhirat kelak. Di dunia pun dah dapat balasan, macam-macam perkara yang tak elok berlaku. Dah di akhirat kelak, kalau tak beriman ni, mestilah akan masuk neraka. Minta
dijauhkanlah semua. Okey, seterusnya hidup menjadi tidak tenteram. Okey, sama jugalah macam tadi kan. Tiada keberkatan hidup, hidup tidak tenteram. Kalau kita semua ni tak solat, tak mengaji, jadi hati akan selalu resah. Jadi nak buat apa-apa pun hati gelisah, tak best lah. Sebab inilah, sebab tidak beriman dengan sifat wahdaniyah Allah ni. Hidup kita rasa tak selamat, rasa ada orang memusuhi, padahal tak pun. Tapi sebab inilah kita tak beriman. Okey, seterusnya last sekali, mudah hilang pedoman dalam kehidupan. Lebih kurang juga. Jadi bila kita tak beriman dengan sifat wahdaniyah Allah ni, hidup kita ni macam tiada arah tuju, hilang pedoman. Jadi kita dalam sehari-hari hidup kita tu, kita tak solat, kita tak buat apa lagi, kita tak berpuasa, kita tidak baca Al-Quran, tak bersedekah. Jadi hidup kita ni macam terumbang-ambing. Dia maksudnya hilang semua, hilang rahmat Allah, hilang keberkatan, tak tenteram, dan termasuk hilang pedoman. Okey, minta jauhlah daripada semua tu. Okey, Mak Alin rasa cukuplah sekadar tu saja. Mak Alin harap kamu semua fahamlah. Okey, akibat tidak beriman kepada sifat wahdaniyah Allah ni adalah benda yang tak elok ataupun perkara yang tak baik. Bila kita tidak beriman, inilah akibatnya yang kita akan dapat dalam kehidupan kita. Tak kiralah di dunia, dan paling teruk sekali sampai ke akhirat, sebab tak beriman. Okay, cukup sekadar tu saja. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.